ambil gambar ya bang. Ya bro. Itu macam belum lagi. Persiapan tanam bed. Ya, ya. Bes? Si Wan Sigi. Garing dong, Bu. Garing enggak beli lagi. Mayannya sudah mau sampai, Beb. Hujan kuat tuh. Sudah terang langsung, Beb. Mayannya sudah datang. Ini pasti untuk masuk tak apa-apa nak pergi. Hai Sami Sepita, so deng xia, kami di rumah, kami di sini tunggu, kami siap makan sahaja. Ya, siap sahaja, pakai tahu tu sejenak. Oh, mua. Zak, letak pasu berapa lama? Ini. Oh, mua. Tengah jam.放我再放，那帮我放了呀，包浆浆浆。两个没有力干仗，两个没有力干仗。没有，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 
用啊，你不是吧？不都是要一百八千？九到九八千都不可以，一两百八千。你没有念那块线，你要这样。就不要了，听不懂我念的。我念到已经停了，还不敢念，还要。主教称啥就称啥，主教称啥？当当当当啊！你可以过来了，过来了。在上面，进来。挂了，空气净化，净化声了。我睡大哎，有钱人。你刚有啦，现在你刚有，刚到。小姐，小姐。你
Ini jadi genap banget tuh ya. Prai sih. Prai. Jujune bojone jare. Nah, musik kan bareng iki sih. Orjengan. Karo pacul. Jadi mesti gue kerja kok nih kan? Ya oke. Gak ada malu. Gak ada baru tahu dia. Belum sempurna, belum diberi apa-apa. Belum katan. Belum merasa dipegang-pegang. Hahaha. Ini kan dubur, anak ke? Ini kan berangkat yang borong ya. Positif lah. Sudah siap, Beb. Sudah selesai.